Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada channel ini. Baru-baru ini channel ini telah membuat satu undian di community channel ini. Undian pengeluaran KWSP iCitra 2.0 diluluskan mengikut jumlah dalam akaun. Pilihan yang pertama, RM10,000 keluar habis. Pilihan yang kedua, RM5,000 kepada yang cukup. Pilihan ketiga, RM3,000 kepada yang cukup. Dan yang pilihan keempat, habislah duit dalam KWSP. Menerusi undian ini, terdapat 2,000 undian daripada viewers ataupun subscriber ataupun viewers yang sudah membuat undian di dalam channel ini. 351 like dan 46 komen. Terdapat beberapa komen di mana rakyat berkata 10K sudah memadai bagi pencarum yang nak keluarkan lebih, terpulang kepada hak pencarum masing-masing. Luluskan segera iCitra 2022 tanpa syarat. Jangan bagi alasan kepada rakyat, segerakan luluskan KWSP one off 10K. Mana yang ada baki 10K ke atas boleh mengeluarkan simpanan mereka masing-masing. Mana-mana yang kurang 10K bolehlah keluarkan KWSP mereka masing-masing. Rakyat pun tahu masing-masing. Jangan asyik tanya soalan yang sama, keluarkan 10K one off yang anda simpanan tinggi. Tuntutan rakyat iCitra RM10K one off. Rakyat jaga rakyat. Ada juga yang berkata, saya memerlukan RM10K untuk membayar hutang, bil-bil tertunggak, dan selebihnya untuk membeli buku sekolah. Tolong faham keadaan kami, jangan banyak letak alasan, itu duit kami, bukan minta duit kerajaan. Kalau ambil duit KWSP pun tidak apa juga, itu kan duit kami, bukannya duit kerajaan, orang dah tengah susah sekarang nih. Sesiapa pencarum yang berbaki 10K ke atas harus diberi peluang untuk keluarkan 10K terakhir. Jangan biarkan rakyat terseksa. Rakyat bukan suka-suka nak keluarkan duit KWSP, sebab banyak hutang yang tertunggak perlu disetelkan. Bagi kami, cukuplah sekadar 10K yang diluluskan, walaupun KWSP kami lebih dari 100.000. Tapi sudah memadai bagi kami untuk melunaskan hutang, terpulang kad orang lain nak keluarkan beberapa. Berikut merupakan beberapa komen daripada subscriber ataupun viewers channel ini melalui satu undian yang telah channel ini buat, di mana pengeluaran KWSP iCitra 2.0 diluluskan mengikut jumlah dalam akaun. Undian pertama 92% RM10K keluar habis. Undian yang kedua 4% RM5,000 kepada yang cukup. Undian ketiga RM200. Undian ketiga RM3,000 kepada yang cukup sebanyak 2% undian, dan habislah duit dalam KWSP sebanyak 3%. Sekian berita hari ini. Terima kasih Malaysia kerana menonton.